高兴能够跟大家再见个面。我记得上次在2018年，18年大选，如果来跟大家谈话，而且当然要感谢大家的守护，给予我们的州议员、国会议员不是，不是单单在沙巴能够变天，在中央也能够变天。现在我们要面对一个新的州选举，主要是因为我们要击败青蛙政治，金钱政治。我相信在这一点，小弟不需要讲得太长，因为我们和其他领袖已经讲得很清楚。但是我要强调的一件事，就是我们在沙巴州选举，我们针对国门。 BNBN，在瓦利山Plus的旗帜下，团结一致，针对这些来自国政跟国门的。为什么我们要击败他们？我们要击败他们，因为我们不要来自外人来决定沙巴人的命运，尤其是沙巴的首长，应该由大家来选，不应该由外人来选，尤其是。 不可以让某一定来选谁是沙巴首长，大家同意不同意？阿里尼 ，saya meminta semua rakyat Sabah termasuk di Kota Kinabalu, baru marilah kita bersama-sama bersatu untuk pastikan esok hari Sabtu bila kita undi Bukan sahaja untuk pastikan Ginger Food menang, Talib Fuad menang, ataupun parti DAP atau Warisan Plus menang. Kita nak pastikan esok Sabah boleh menang. Sabah hanya boleh menang kalau seperti yang disebut tadi, kita kena pastikan bahawa politik kata dan politik wang boleh dihapuskan. Kita mahu kuasa rakyat tetap kekal, boleh menang. Itu yang paling penting sekali. Yang kita lawan Barisan Nasional dan Perikatan Nasional, mereka tidak ada calon siapa jadi Ketua Menteri. Bagi pihak kami Barisan Plus, kita punya calon hanya satu sahaja. Orang Sabah, anak tempatan, dipilih oleh Sabah, iaitu Dato' Sri Syafiq Adnan. Kalau mereka menang, kita tak tahu siapa jadi Ketua Menteri Sabah. Bom Mokhtar. Kalau Bom Mokhtar jadi Ketua Menteri Sabah, banyak kawan di Sabah bagi tahu saya, dia nak pindah keluar. Mana dia boleh jadi Ketua Menteri Sabah. Tapi yang pasti kalau mereka menang, Ketua Menteri Sabah akan dipilih oleh orang luar, khususnya oleh Asyik Budin. Ini menjejaskan kuasa dan hak rakyat Sabah. Pilih siapa jadi Ketua Menteri Sabah. Tentu bila saya sebut perkara ini, ada yang tanya sama saya, adakah kita akan betul-betul lawan sama BN, sama UMNO, sama MCA, sama semua dalam gabungan rakyat Sabah, tak kira daripada PAS, LDP ataupun parti-parti lain. Ya, kita lawan. Kita lawan UMNO dan Barisan Nasional, Perikatan Nasional kerana kita tak boleh terima dasar memecah belahkan rakyat. Women dan Wuto Tuikang dan Muhyiddin Tuikang ingin women pun nengok cek so haman fendek berbina cengcah yuk cengcah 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 cengcah. 我今天要强调，行动的，不会跟乌托在埃塔米利跟纳吉图拉拉的领导之下合作的绝对不会的。还有呢，要认识看 di sini bahwa DAP tidak ada kerjasama dengan UMNO di bawah pimpinan Dato' Sri Ahmad Zahid Hamidi dan juga di bawah pimpinan Najib Tun Razak. So tentu ini ditanya, tapi kalau kita lawan dengan
UMNO ataupun Perikatan Nasional di Sabah, macam mana boleh kerjasama dengan UMNO di bawah Ahmad Zahid Hamidi ataupun Najib Ulama. So itu penting. Kita lawan supaya rakyat Sabah boleh menang. Tak mau UMNO, tak mau Perikatan Nasional, tentukan siapa jadi ketua Menteri Sabah. Walaupun orang lain lelai cating dia semua. You ni, you Sabah le, cating Sabah semua. Apa nak? Dia, ya. 同样重要的, Sabah 的自主权, 所以能够保护和捍卫沙巴自主权, 母亲选的首长, 还是你们沙巴人民选的首长。 Soalan kedua, penting ialah siapa boleh berhantar pertahankan hak autonomi Sabah. Adakah Dato' Sri Syafiq Abdal yang dipilih oleh rakyat Sabah, ataupun Ketua Menteri yang dipilih oleh Tan Sri Muhyiddin? Saya percaya anda tahu jawapan dia. Saya mesti diberi kesalahan. Saya Sabah Remin Syed dan Sosak Syafiq Abdal 才能够为沙巴争取你们应该获得利益，尤其是保护沙巴自主权的。第三，我们所要的是联邦政府要给足够发展拨款。那么第二，kita nak pastikan bahawa kerajaan persekutuan mesti berikan peruntukan pembangunan yang adil untuk Sabah, kerana Sabah adalah negeri paling miskin. Sabah adalah最穷的州属, ingin kuasa kumpulan tindak. Kalau kita buat pemerintah, saya 22个月做财长, 在22个月 我们有增加发展拨款 给 Sabah 增加差不多超过20%, 增加11亿令吉，从42亿增加到52亿令吉。穆希林做到，穆希林没有做到还不要紧，还恐吓威胁要减少沙巴的拨款。我们不能够接受他这样做，为什么？因为我们要提醒穆希林， 沙巴是一个特别的地区，特别的一个区，不是州属。如果没有沙巴，哪里有马来西亚？Kita nak peruntukan yang adil daripada kerajaan persekutuan, kerana Sabah adalah negeri termiskin di Malaysia. Semasa saya jadi Menteri Kewangan, saya telah naikkan peruntukan pembangunan untuk negeri Sabah sebanyak 1.1 bilion ringgit, daripada 4.1 bilion kepada 5.2 bilion ringgit. Adakah Tan Sri Muhyiddin ada buat macam itu? Tidak. Dia tidak buat. Hanya Kerajaan Pakatan Harapan dan Dato' Sri Syafiq Abdal sahaja yang menuntut pembangunan, peruntukan pembangunan yang lebih banyak kepada Sabah. Itu sebab sokong sama Dato' Sri Syafiq Abdal. Tisa, Syafiq Abdal di sini 26 tahun, dia ada untuk Sabah Remin buat 有没有做事为人民？你们为了沙巴人民做工？有没有？你看，有土地跟分给老百姓，从99年增加到999，有没有？哇，我们在半岛看到很羡慕啊！哪里99可以变成999哦？你们要珍惜哦，只有沙巴有。 其他州没有哦。如果是前朝啊，有地啊，自己抢先哦，好像在斗湖森林保留地70万给前朝，给自己的家庭、朋友。
朋友 70万一个，这70万一个是很大的。如果我们要知道70万一个几大，让小弟跟你讲，可以做3个饼做啊。这样大，给他响气，不好像先拿到有地跟人民分享，你说好不好？还不要支持他，不要支持他。 都中了募款，增加1000万就没有了，红袍被承认也没有了，所以我们确保要捍卫我们的基本权利。穆伊林做不到，马华更不必讲，只有沙皮阿布瓦利萨布拉行动党在沙巴才能够做给沙巴老百姓啊。 再加上宗教天主基督教堂，从3000万增加到4300万，还有给你们圣诞节多1天假期啊！我知道你们这个你们已经听到很多次，这个是非常重要。哪一个州属在马来西亚在庆祝圣诞节有2天假期？你跟我讲可以吗？有没有？只有沙巴的。 如果连这个也要不支持沙皮阿道，你要沙皮阿道做什么，你还能够支持他？只有那些看到钱的利益，看到自己的利益，才不会照顾我们子子孙孙的权利，不支持沙皮阿道，我们沙巴人民让穆伊林知道，沙巴支持瓦利萨 plus 沙皮阿道，好不好？最后。 让沙巴人民能够抬起头来。Penting bahawa rakyat Sabah boleh angkat kepala, rasa bangga kerana ada seorang pemimpin yang berani lawan politik wang, yang berani lawan kata-kata, yang berani lawan Kuala Lumpur untuk pastikan bahawa Sabah boleh dipertahankan. Itu penting bagi. 我们应该支持一个领袖，有这个勇气，有这个正义，有这个义气，准备捍卫沙巴人民，准备面对金融国的压力，准备面对情况，准备面对金钱政治，为了还政于民，让人民做主，支持沙皮阿布拉。沙皮阿布拉。 这2个月的表现，不是单单令沙巴人民感觉到骄傲，也被全马的人民看起。以前有哪一个沙巴的领袖能够值得其他州属的人民看得起的？没有一个沙巴的领袖值得半岛或者是沙捞越人民看起。可是现在不一样。 因为有沙皮阿布拉，很多半岛的领袖说，如果他们在他们的州属有好像沙皮阿布拉这样的领袖就好了。你们应该觉得骄傲，有一个全民领袖，不准备做他的民族、他的宗教的领导人，准备做全民，他的汉人、卢素人、吾鲁人、华人。 巴教苏鲁，如果我们做全沙巴人民的领导人，这个应该让大家觉得自豪而骄傲，有全民的领袖，你们要不要支持全民的领袖沙皮阿布拉？还有呢，再一个，那那领导，等等等等。 Sekarang bukan sahaja orang Sabah pandang tinggi Syafiq Abdal. Satu Malaysia punya rakyat pun pandang tinggi sama Syafiq Abdal. Kerana mereka anggap mana ada pemimpin yang rela jadi pemimpin untuk semua. Bukan hanya untuk kaum dia dan agama dia. Tapi untuk semua rakyat. Mereka harap ada pemimpin macam Syafiq Abdal. Lebih banyak pemimpin.
pemimpin macam ini di Malaysia. Tapi sekarang hanya ada satu Syafi Adnan. Kita kena pastikan Syafi Adnan boleh menang untuk berikan harapan bukan sahaja kepada Sabah tetapi kepada seluruh Malaysia. Boleh tak? Pastikan macam itu lagu original Sabahan. Ada tahu itu lagu original Sabahan? Ada tak? Pastikan besok original Sabahan menang. Boleh tak? Boleh tak? Boleh tak? Pastikan bahawa parti lawan tubang Dato' Sri Syafi naik. Original Sabahan menang. Lepas itu kita boleh perjuangkan original Malaysia. Sekian, terima kasih.